Saudara dan saudari yang saya kasihi sekalian, selari dengan prinsip prihatin Kerajaan Perikatan Nasional dan sebagai mendukung inspirasi wilayah Pusketuan, iaitu <coughs> wilayah prihatin, saya bersyukur kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana Kementerian Wilayah Pusketuan telah mengambil pelbagai pendekatan yang inklusif dalam menangani isu kos sara hidup, kelangsungan hidup rakyat serta membasmi kemiskinan di wilayah persekutuan khususnya semasa COVID-19 dengan melancarkan program 5 Mai. My job at wilayah, my grocer at wilayah, my school bus at wilayah, my medic at wilayah, dan My Food at Wilayah. Bertepatan dengan strategi ini, saya dimaklumkan bahawa pada tahun 2020 saja lebih 35,000 orang dan ketua isi rumah serta 331 perumahan kos rendah di Kuala Lumpur telah menerima bantuan langsung melalui program kemiskinan bandar 5 Mai iaitu inisiatif My Job at Wilayah, My Grocer at Wilayah, My School Bus at Wilayah, My Medic at Wilayah dan My Food at Wilayah yang dilaksanakan. <coughs> langsung di Studio C bersama hos anda, Nazrudin Habibur Rahman. Datuk Zaini Hassan. Dan Justin Ang. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam diucapkan tanggal 1 Februari dan trio on point kini bersiaran pada pukul 10.30 malam di NTV7. Saya Nazlin Rahman bersama-sama dengan Justin Ang kali ini dan Dato'aini Hassan seperti biasa. Assalamualaikum. Waalaikumussalam. Dan selamat malam kawan-kawan. Mhm. -kawan. Ah, ha, macam mana? Bersiaran 10.30 malam ni. Okey. Boleh, boleh, boleh. Cuma hari ini macam semangat lebih sikit. Semangat lebih sikit ha. ya. Ya, sebab topik kita cukup menarik Ya, kami anggap semangat hari. dia selalu lebih. Ya. Dan selalu jugak berjangkit dengan kita berjangkit juga. Berjangkit. Tapi kita. tapi, ha. tapi ada juga agak kecewa sebab Arsenal seri ah ha. uh, semalam. Hmm. Ah patutnya menang sebab uh, peluang waktu banyak. Tak ada orang kata kalau penyokong Arsenal ni pun kena ukur baju kat badan sendiri lah gitu. Baiklah kepada para penonton sekalian, apakah topik yang bakal kita utarakan pada malam ini kita membawakan topik inisiatif 5Y yang bakal membasmi kemiskinan bandar di wilayah-wilayah Labuan Putrajaya dan juga Kuala Lumpur dan bagaimanakah keberkesanannya itu yang bakal kami berdiskusi pada malam ini. Semua bersedia ya. untuk kita kupas isu inisiatif 5Y ya, pada asasnya ya. bila Dato Zaini mula-mula uh, uh, melihat atau memantau uh, ya. Uh, uh, announcement daripada yang so, Saya rasa digital. ini adalah satu inisiatif yang yang baiklah eh mm -hmm. ya, yang dilakukan oleh sebuah a uh, sebuah bandar raya eh mm -hmm. ya, sebuah bandaraya Wilayah Persekutuan di mana mereka memperkenalkan apa yang dikenali sebagai uh, My5 ataupun 5 Mile nilah, MY nilah mm -hmm. mm -hmm. iaitu untuk memberi uh, pekerjaan melalui uh, MY My Job mm -hmm. iaitu persekolahan uh, bas sekolah melalui Uh, my, uh, my school, school bus, uh, mm -hmm. uh, begitu juga dengan my grocery, mm -hmm. uh, barangan keperluan asas, uh, my food dan juga my medic. Mm -hmm. So uh, ini ada satu inisiatif yang saya rasa cukup uh, baik uh, dilakukan dalam dalam konteks uh, kita sedang menghadapi satu pandemik, satu satu masalah, satu darurat mm -hmm. uh, yang sedang melanda negara kita. Ini adalah satu bagi lah, secara peribadi ini adalah satu uh, satu inisiatif yang boleh melegakan sedikit hmm. bebanan ya, yang dihadapi oleh uh, ramai orang Raya ya sekarang kalau ya. kita khususkan kepada wilayah kita ada wilayah ada 4 juta hmm. 4 juta ya manusia juta, ada, ada di wilayah ya. persekutuan uh, Kuala, Lumpur, Kuala Lumpur di Putrajaya hmm. dan juga di Labuan, Labuan. Hmm. dan dalam dalam jumlah tersebut kita difahamkan ada lebih kurang 10% yang berada di bawah paras kemiskinan iaitu B40 ya mm -hmm. B40 mm -hmm. di mana kalau kalau kita kira 4 juta dengan dengan 10% maknanya dia 400 ribu orang 400 ribu yang orang. perlu menerima bantuan-bantuan ini. Ya. Yeah. Okey, itu itu dia sedikit ulasan daripada Datuk uh, untuk menghangatkan topik kita pada hari ini. Ni dan lah. untuk anda semua dekat rumah, hmm. kalau ada sebarang perkongsian yang ingin uh, dibincangkan dengan kami di Trio On Point, kami mewawarkan anda untuk telefon kami di talian bebas 1-800-881-677 Jangan segan-segan hmm. untuk telefon yeah. kami dan anda juga boleh ikuti kami di Facebook Top NTV7, Instagram @underscore Top underscore show atau Twitter top NTV yeah, Datuk Dato dengan uh, uh, Nazarudin Rahman. Yeah, saya, saya ada sedikit uh. perkembangan tentang vaksin COVID 19 hmm. Bagus, bagus. Uh, mentari di hujung terowong dah semakin dekat. Uh, <laughs> Ketua Pengarah uh, Kementerian Kesihatan Malaysia. Dr. Nur Hisham pada hari ini mengumumkan yang Malaysia dijangka menerima vaksin Pfizer COVID-19 pada Februari 2 pada Februari 26 Februari. Dan kita berharap bahawa dengan adanya vaksin COVID-19 daripada Pfizer ini adalah permulaan kepada pengakhiran pandemik COVID-19 di Malaysia. Baiklah kita akan terus memantau bagaimana pengendalian vaccination untuk negara Malaysia yang akan bermula 26 hari bulan Februari. Alhamdulillah. Uh, itu antara satu uh, orang kata headlines yang uh, yeah. dikemukakan pada hari ini. Bukan itu yeah. saja. Uh, pada hujung minggu, kalau kita cerita pasal hari Senin ini, kita bawa cerita-cerita uh, atau apa yang uh, mendapat tumpuan perhatian masyarakat pada hujung minggu. Uh, kita cerita tentang kisah adik Amir yeah. yang jadi buah mulut Uh, satu malaysia dan di sini saya cakap terang-terang ya apabila saya mengetahui tentang kes Amir saya terus tutup mata dan tutup telinga mm -hmm. sebagai seorang ayah yang ada anak-anak kecil saya mengambil keputusan untuk untuk menjauhkan diri sebab saya terlalu patah hati mm -hmm. uh, dengan uh, perkembangan kesnya jadi kepada uh, Datuk dan uh, Justin yang sedang mengikuti kes ini macam mana mm -hmm. uh, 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 saya macam pun nak. sama macamlah mm -hmm. nas lah ya mm -hmm. Saya terlalu sedih ya. Mm -hmm. Saya tak sampai hati melihat video tersebut. Saya tak mau tengok pun video tersebut. Mm. Tetapi sebagai seorang orang media, terpaksa. saya rasa kita terpaksa tengok. Mm -hmm. Dan terpaksa tengok dan kita harap ini adalah yang pertama dan terakhirlah. Walaupun banyak kejadian dah berlaku, mm. penderaan terhadap kanak-kanak telah berlaku banyak sejak zaman mm. saya dulu buat reporting, ya. buat, mm. buat apa nama buat liputan berita sejak berpuluh tahun dulu. Mm. Saya rasa banyak dah kejadian saya harap Cukuplah Itulah ya, dia ya. Kalau kita nak Cukup buat satu lah. expose ya. uh, Kita mempunyai idea untuk membawakan kes-kes yang sebelum ini Mengasih belum dapat diselesaikan ya. Kes penderaan dan sebagainya ya. Terlalu menjaya hati di sini ya. Jadi kalau untuk kita kata Let this be the last ya. uh, Kemungkinan besar tidak Tapi ya. um, Apa masalah yang lebih besar yang menular di sini adalah uh, Tahap mental mereka ya. di luar sana yang menghadapi pkp ataupun ya. movement control order jadi itu mungkin menjadi pemangkin ya. kenapa kekerasan domestik tetap berlaku dan semakin meningkat. Nah, selain daripada mm. itu kita ada satu kisah di rantau mm. Asia Tenggara. ASEAN. Ya, mm. juga iaitu okay. di Myanmar mm. di mana uh, tentera junta dia mm -hmm. telah, mm. merampas kuasa. Mm -hmm. uh, telah merampas kuasa. telah mm merampas kuasa, coup d'etat dipanggil ya, mm -hmm. telah merampas kuasa terhadap uh, kerajaan yang baru saja memenangi mm -hmm. pilihan raya pada November tahun lepas. Mm -hmm. Di mana tentera Myanmar telah merampas kuasa setelah menahan pemimpin awam Uh, Ausan suci dan beberapa mm -hmm. anggota parti pemerintahan pimpinan beliau. Dan mm -hmm. ini merupakan kalau kita lihat, kalau kita lihat, hari ini mm -hmm. di uh, di uh, apa nama di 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 berita-berita di dunia, kebanyakan kalau kita tengok uh, negara Barat mengcondam lah. Mm. Eh? Mereka telah menghentam betul-betul lah -betul, uh, kerjaan uh, Junta tersebut dan mereka mengatakan bahawa ini adalah satu tindakan yang uh, yang uh, ...tidak adil dan sebagainya. lah dan, kalau... dan tentera juga uh, mempunyai alasan. Mereka hmm. mengatakan bahawa... ...pilihan raya ini dilakukan... ...ada usus-usus penipuan dalam pilihan raya tersebut. Hmm. Dan kita lihat, dah kita tunggu dan lihat... ...tengok macam mana kerana eh uh, pergolakan masih lagi berlaku dan hmm. kita difahamkan bahawa uh, perintah berkurung ini akan berlaku selama setahun. Hmm. Jadi saya rasa ini adalah martial martial hmm. punya martial law martial ya. masya hmm. ya masya di, ya diputuskan. Jadi kalau kita lihat di sini hmm. uh, perjuangan Aung San Suu Kyi dengan parti NLDR berikut yeah. uh, mendapat landslide victory ya yeah. waktu yeah. pilihan raya yang lepas tapi uh, uh, status Myanmar di mata dunia terutamanya uh, selepas kejadian Uh, Puak Rohingya yeah. uh, di sana uh, mungkin uh, status Myanmar telah semakin menurun di sana dan rata-rata uh, uh, masyarakat Islam sedunia uh, mungkin memandang sinis mm -hmm. uh, perkara tersebut. Ada yang uh, komen yang saya baca yeah. uh, mungkin uh, Aung San Suu Kyi boleh mengeluarkan komen uh, bahawa oh apa kata kita biarkan militeri junta menjalankan tugasnya beliau yeah. seperti mana komen uh, semasa Puak Rohingya telah ...dilupuskan begitu saja. Jadi ya. adakah justice served ataupun tidak kita lihat perkembangan seterusnya ya. insyaallah. Alaih ya. dan uh, last sekali yang kita nak cover sebelum kita ke topik inisiatif 5Y kita adalah wow begitu tulah di uh, social media juga ya. ya. Uh, itu dia, dia Ustaz Ebiet Liu ya. uh, yang telah pun uh, ke Sabah ya. uh, dan uh, telah memberikan pertolongan kepada kaum Bajau laut dan sekaligus uh, beliau menyatakan bahawa Uh, mereka semua telah mengucapkan dua kalimah syahadah hmm. dan masuk Islam sebagai pengamal media yang dah berkecimpung lama Datuk Zainie ah hmm. uh, mungkin komen sedikit di atas uh... Ya. apa yang lakukan oleh ustaz Ibit <laughs> Saya rasa uh, uh, ustaz Ibit Liu ni dah jadi macam selebriti ya. Dia kan? memang selebriti. Ke mana-mana pun dia di escort oleh polis hmm. ya ha, untuk pengawalan. Yeah. Tapi yang, yeah. yang, yang, yang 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 mungkin mendapat tempat di hati rakyat yeah. Malaysia ni adalah yeah. mungkin uh, rakyat melihat bahawa ustaz Ibit Liu ni uh, tidak memerlukan uh, uh, pemantauan dan sebagainya dilakukan dengan seikhlas hati yeah, dan, hati, dan yeah. dia melakukan kerja-kerja uh, yang sepatutnya yeah. dilakukan oleh badan-badan yeah. badan kerajaan. Jadi saya saya hmm. saya harap supaya banyak lagi orang macam mm. Abid Liau ni yang yeah. Yeah, uh, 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 muncul lah Sebab dalam, dia dalam memberi macam kita. Uh, yeah. harapan yeah. kepada B40. Yeah. Mm -hmm. Dan uh, di kala uh, pandemik COVID-19 ni mm. B40 memerlukan yeah. pertolongan yeah. dan ABU ada di sana yeah. untuk memberikan sebarang uh, uh, bantuan dari segi mm. kewangan dan mm. juga barangan-barangan sehari tapi, seharian. Tapi untuk saya, saya mungkin ada pandangan sudut pandangan yang kurang popular di sini mm -hmm. sikit. Ya, mm -hmm. Di mana kalau kita lihat tentang uh, proselytizing mm -hmm. atau orang uh, um, kata semuanya masuk Islam sekaligus mm mungkin tiada pemikiran panjang di sana kerana bajau laut ni tinggal di laut mm. kan dan sebagainya jadi um, it, um, untuk mengambil keputusan untuk mengislamkan mereka tapi macam mana dengan pemantauan the follow up begitu mm -hmm. jadi untuk kita melepaskan batuk di tangga yeah. uh, dan sebagainya itu satu yang kita harus fikirkan uh, bila kita mengenangkan nasihat abdul apa yang kita dapat sarankan ustaz abdul teruskanlah niat murni anda untuk membantu rakyat malaysia yeah. terima kasih banyak-banyak yeah. daripada kita trio on point Baiklah itulah dia topik-topik hangat yang diperkatakan pada hujung minggu kita bawakan pada hari Isnin dan untuk topik Initiative 5NY kita bakal mengupas isu apakah Uh, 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 pecahannya iaitu lima inisiatifnya di sini dan uh, seterusnya kita bakal membincangkan inisiatif uh, bajet kementerian dikatakan uh, bahawa yayasan uh, wilayah persekutuan telah menggunakan dana sendiri untuk uh, menjalankan inisiatif-inisiatif ini kita bakal bersama dengan ketua pegawai eksekutif yayasan wilayah persekutuan sendiri untuk membahaskan topik my jobs Uh, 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 aa salah satu hmm. salah satu daripada inisiatifnya yeah. dan juga my job at my yeah. ya hmm, pekerjaan betul. dan makanan, makanan untuk gelandangan itu yang bakal kita bahaskan jangan hmm. ke mana-mana ini trio on point kita bersama selepas ini ya kita jumpa lagi bantuan tu ada termasuk sekali apa klinik berjalan betul tak? Ha. Sebab ha, klinik tu akan berjalan so kita ha, mudah lah tu antara yang ha, mudah untuk orang yang tak ada kenderaan, orang macam ha, orang tu orang tua, sakit ke apa. So turun bawah tu ada van van apa? klinik tu. Bagilah bagi orang yang boleh memerlukan lah. Kadang-kadang kan orang yang tak memerlukan boleh dapat juga. Ha. Sekarang kita cari orang tu yang betul-betul boleh memerlukan lah. Kita ni sebagai rakyat biasa ni apa yang dibagi terima je lah. Tapi kita bagi kita lah, rakyat janganlah mengharapkan sangat juga lah. Kalau sekolah buka boleh lah bagi banyak bas, bas perjumlah apa semua. Sekarang pun ramai tak sekolah eh. Di rumah je macam tu. Tak sesuai lah. Bagi Bagilah bantuan banyak kat orang bekerja macam ni eh. Ya. Boleh kalau minta betul lah. Biar kau apa ni atasan ni buat, buat kerajaan apa-apa lah. Ataupun ni lah okey lah nasib macam saya juga ni lah. Kan. Kan saya tak mau buat kerja. Memanglah memang lah, badan sihat lagi lah kan. Ini. semua modal tak ada lah, itu saja. Kalau ada modal tu, okey saya boleh buat, buat kerja. Tu, kalau macam kita pasar-pasar bergerak tu, memang saya setuju lah tu. Pasar kan. Ikan-ikan murah lah tu kan. Itu memang murah lah ikan tu. Sekarang ni memang ikan mahal sekarang. Kita tahu lah, ikan ketam semua mahal sekarang. Baik itulah dia rata-rata jawapan daripada orang-orang awam yang kami tanya macam mana dengan inisiatif 5Y yang seharusnya memberikan bantuan kepada golongan miskin bandar. Kami di Trion Point bakal membahaskan dua daripada lima inisiatifnya. Lima inisiatifnya adalah My School Bus Wilayah, My Medic Wilayah, My Grocer Wilayah, Uh, my jobs wilayah dan juga my food, food wilayah. wilayah itulah yeah. dia. Jadi uh, dalam kelima lima ini macam mana dengan uh, uh, pendapat salah seorang daripada guest kita yang kita nampak tadi tak sesuai lah, macam my school bus ni kan. Yeah. Uh, dia ada bagi uh, uh, dari tiap-tiaps, 9,704 murid, 67 kawasan perumahan mendapat. Uh, uh, faedah daripada inisiatif ini tapi hmm. sekarang semua tak pergi sekolah hmm. jadi macam mana tu datuk <laughs> saya saya rasa ini adalah uh, sementara lah kita lah. tak tahu bila dia akan pergi sekolah kan hmm. eh? dan apabila apabila sekolah dibuka semua murid-murid akan menikmati faedah inilah insyaallah insyaallah dan insya selain daripada itu ada juga perkhidmatan bas percuma hmm. yang mana budak-budak juga murid-murid juga boleh menggunakan perkhidmatan bas percuma tersebut nah di Selangor misalnya hmm. di wilayah di wilayah di Putrajaya ada bas bas percuma hmm. selain daripada inisiatif hmm. uh, my school bus ini. Hmm. Jadi saya rasa kita tunggu dulu passport, sekolah, pas sekolah buka maknanya hmm. dia orang boleh gunakan perkhidmatan tersebut. Dan ya. saya berminat ya. dengan apa yang abang yang yang ketiga tu hmm. bagi tahu dia nak bekerja tetapi hmm. tak ada modal. Oleh ah. itu dia mengharapkan inisiatif untuk kalau beliau boleh buka uh, ...perniagaan kecil-kecilan hmm. untuk menjual makanan-makanan dan sebagainya sebab dalam uh, 5MY ni hmm. tak ada ...tak ada inisiatif untuk peniaga. Ah, untuk peniaga ataupun Tapi kena ingat hmm. selain daripada 5MY ni, hmm. banyak lagi inisiatif lain hmm. yang kerjaan pusat uh, salurkan. Hmm. Jadi apa yang abang tersebut perlu lakukan ialah untuk kenal pasti tekun hmm. misalnya hmm. kan ha banyak micro credit yang, hmm. yang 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 disalurkan oleh kerajaan yang hmm. boleh mereka gunakan itu untuk satu yang... nak mulakan uh, peniagaan kecil betul ya? Betul. Ya, betul itu betul. satu saya sarankan bahawa ya. orang awam rata-rata tidak mengetahui there ya. one stop center ya. untuk kita mulakan perniagaan mungkin ya. terlalu banyak birokrasi ya. terlalu banyak red tape dan sebagainya ya. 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 jadi kita berikan tumpukan kepada my jobs at wilayah salah satu inisiatif yang penting ya. uh, untuk uh, uh, untuk mencakna bahawa pendapatan garisan kemiskinan kita national poverty line kita sekarang uh, dinaikkan kepada 2208 ringgit. Kalau anda uh, secara uh, sekeluarga tidak mampu uh, membawa pulang 2208 ringgit, anda digelarkan miskin. Jadi di sini inisiatifnya rm eh, 400,000 isi rumah uh, yang berpendapatan kurang daripada PGK Uh, dan kementerian wilayah persekutuan menjadikan inisiatif ini 53869 orang direkodkan uh, berbanding lebih 170000 kekusuhan jawatan. Jadi kita akan membahaskan uh, my jobs di wilayah ini dengan uh, uh, seorang guest kita yang kami jemput pukul 10.50 malam yang bakal bersama kita sedikit lagi ya. Jadi kita bakal ber uh, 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 bertanya apakah inisiatif a uh, bajet yang diberikan di sini uh, itu yang pertama. Nombor dua apakah uh, soalan yang paling orang kata Datuk dan juga Justin ingin bertanya tentang hmm. inisiatif My Job sini. Mengikut data nah. ni, okey, hmm. ada melalui program My Job at wilayah uh, Kementerian Wilayah Persekutuan akan sediakan 3259 pekerjaan di ibu kota. Jadi hmm. saya berminat untuk tahu itu uh, jatuh dalam pecahan sektor industri apa? Satu. Okey, itu satu. Hmm. Dan jika uh, pencarian pencari uh, kerja ni tidak hmm. mempunyai kemampuan hmm. ataupun skill ataupun keupayaan untuk kerja-kerja yang ada dalam pecahan tersebut, hmm. adakah upskilling, hmm. reskilling yang diberikan? Cepat sekali. Ha, kita ada certain agenda ini, ini yang dua kita... Ini yang selaras dengan IR 4.0. 4.0. Ya. Yeah. Betul-betul. Nah, dan, dan saya rasa, Nas, salah hmm. satu uh, perkara yang paling penting sekali ialah tentang ketelusan. Hmm. Uh, kita it nak tengok it. segi dari segi ketelusan sama ada, semua akan cover. Kita kita kata, hmm. daripada 4 juta penduduk, wilayah 400 ribu hmm. berada dalam dalam, dalam B, B40, hmm. iaitu, iaitu miskin. Eh? Hmm. Jadi adakah coverage tu, liputan tu, semuanya akan mendapat faedah. Itu adalah satu. Mm -hmm. Satu lagi ialah tentang uh, ada orang mengatakan bahawa uh, food basket tu nilai mm. dia RM100. Mm -hmm. Tetapi, dia orang kira-kira tak sampai RM100. So, ah. itu pun ah. jangan jadikan perkara-perkara kecil ni menjadi isu. Jadi saya rasa benda-benda macam ni juga kita kena tanya baik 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 kita nak satu keikhlasan satu satu transparency hmm. daripada pihak-pihak yang yang menyalurkan ni. Ini ini, hmm. ini adalah amat penting kerana hmm. kalau orang tak percaya nanti susah. Betul betul. Biarlah betul. kita lakukan sesuatu itu dengan ber berterus terang dengan telus dan terbuka ya. Tepat ya, sekali. Ya. Jadi kita sebagai uh, penduduk bandar ya ingin mengetahui apakah arah tuju uh, My Jobs di wilayah Itu satu hmm. nombor dua um apakah sektor-sektor paling terjejas cabaran utama yang bakal diharungi oleh Yayasan Wilayah Persekutuan uh, dan Yayasan uh, Wilayah Persekutuan sendiri kita ingin mengetahui uh, sejauh manakah uh, mereka akan membawa inisiatif ini kesinambungannya pun kita nak tahu juga janganlah yeah. sekali lagi saya nak gunakan yeah. jangan lepaskan batu di tangga sahaja yeah. yeah. dan saya dan fokus hmm. untuk my job at wilayah ni adalah hmm. untuk menyediakan pekerjaan kepada orang ramai yang sedang yeah. mencari kerja yeah. Yeah. Hmm. dan uh, kita juga nak tahu adakah pendapatan daripada kerja kosong yang sedia ada ni mm -hmm. mencapai uh, 2, pendapatan 2, garis kemiskinan yeah. hmm. 2200 tetapi kita juga faham dengan dengan pandemik covid-19 ni mm -hmm. keadaan agak rumit sebab kadang-kadang gaji tu tidak boleh mencapai uh, 2200 mungkin sebab uh, apa uh, ekonomi merosot ya, dan sebagainya. Ya, ya, ya. Dan Jadi, uh, sekarang sini, ni kita akan bersama dengan tetamu kita ya. Encik Nazarudin Rahman. Silakan Encik Anwar Muhammad Zain iaitu pengarah eksekutif pembangunan sosioekonomi Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Assalamualaikum tuan Anwar. Assalamualaikum tuan-tuan. Ya. Ha, terima kasih kerana bersama-sama kita dah pukul 10:55 ya. malam uh, masih celik mata alhamdulillah. Ya. Jadi di sini kita nak ucapkan tahniah kepada uh, pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur ya. dan juga Yayasan Wilayah Persekutuan uh, di atas uh, inisiatif My Jobs at Malaysia ya. Jadi kat sini Uh, pertama sekali yang kita nak tanya Perkeso memberikan nombor 6,805 orang Yang telah kehilangan pekerjaan Dan uh, uh, mereka telah mendapat uh, 3,259 pekerjaan uh, Telah pun diberikan kepada golongan ini Apa yang kita nak tahu ialah uh, Apakah sektor yang terlibat Dan adakah ini hanya anggaran Kerana bukan semua perniagaan uh, Didaftar di, di bawah Perkeso Dipersilakan Encik Anwar Okey uh, Assalamualaikum dan soalan kod malam. Uh, di mana yang kita tahu my job ni adalah salah satu program di bawah my five yang diumumkan oleh uh, mungkin oleh menteri semalam dan yeah. juga sebenarnya oleh menteri rakyat persekutuan ni. Eh? Mm -hmm. uh, program my five ni sebenarnya telah pun bermula tahun uh, lepaslah yeah. dalam bulan uh, Julai sebenarnya. <coughs> uh, pada perkara itu bila kita kena covid pada bulan Mac, mm. Dan 3 bulan tu kita memang kita tak ada apa-apa lah kita buat. Kita hanya kerja menyelamat sajalah. Mm uh -huh. Dan akhirnya kita telah reda sikit pada bulan enam dan kita mula merangka lah. Like, Ini arahan apa patut idea daripada Menteri Wasukutan Suri sendiri uh -huh. untuk membantu golongan yang berpendapatan gendah pun terutamanya uh, dalam beberapa bidang lah. Uh -huh. Jadi salah satu uh, inisiatif yang dibuat ialah My Job. My Job uh -huh. ni sebenarnya lebih tumpukan kepada memberi peluang kerjaan kepada hmm. mereka yang terkesan akibat covid ni. Hmm. Jadi sekurang-kurangnya ada kerja kepada mereka. Hmm. Dan uh, Dewan Badan Kuala Lumpur salah sebuah agensi di bawah kementerian hmm. kita telah dibintalah untuk mencari ruang-ruang di mana kerja-kerja boleh ditawarkan kepada mereka yang telah pun hilang ke kerja ini. Hmm. Jadi sebagai pihak berkuasa tempatan ruang-ruang uh, kerja tu mungkin kita tidaklah begitu meluas terutamanya dalam industri sebagainya. Jadi kita telah mengenal uh, sektor ataupun skop kerja yang kita rasa boleh kita tawarkan kepada mereka yang uh, telah terkesan COVID ni. Satunya adalah yang uh, melibatkan industri permainan dan pihak swasta. Terutamanya sebab bila dengan di BKL ni, kita ramai pemaju-pemaju swasta yang uh, terlibat dengan projek-projek pembangunan sebagainya. Dan kedua, kita juga memikirkan uh, di organisasi-organisasi di, di, organisasi, organisasi di BKI sendiri. Kita mm -hmm. pun memang satu organisasi yang besar, memuluhkan tangan besar, mm -hmm. dan kita uh, memudahkan satu skim, di mana dipanggil skim pekerja sambil harian, jadi kita boleh mengambil kerja-kerja untuk dalam tempoh yang uh, tertentu untuk uh, membantu juga terlibat dalam program uh, My job ini. Then Kemudian kind of, yang uh, ketiga, satu yang agak besar juga uh, dan memang saya rasa agak terkesan uh, satu figure yang besar juga ialah di Pasar Borong, Kuala Lumpur. Uh, uh, kita tahu masa masa Covid uh, dulu berlaku, mula-mula dulu kita sebenarnya sebelum itu ramai pekerja-pekerja warga asing uh, yang uh, bekerja sebagai pembantu kepada pemborong-pemborong tempatan. Uh, dan apabila masa Covid baru, -baru ini PKP kita telah mengambil tindakan dan inilah peluang kita kita tidak membenarkan pekerja-pekerja asing ini bekerja lagi di pasar borong Kuala Lumpur. jadi, oh, bahaya, jadi bahaya, Cik Anwar, macam ya. uh, mana sambutannya setakat ini? Kalau kita, kita uh, Cik Anwar beritahu tadi, dia dah bermula tahun lepas. Jadi maknanya dia angka-angka itu dah kita dah ada lah. Jadi sambutan itu macam mana? Terutamanya kepada budak-budak kita, anak-anak ya. kita yang nak kerja dekat dekat pasar borong tadi itu. Sambutan ini macam mana? Uh, ya, memang. Ya. Kita untuk pasal borong saja, ya. kita menganggarkan kepada, kepada ketiga-tiga itu, kita anggarkan sebanyak 1,344 kerja hmm. yang hmm. kita boleh tawarkan pada ketiga-tiga itulah. Hmm. Dan Alhamdulillah, kita telah mengisi lebih kurang 2,122. Lebih oh. daripada target kita. Ya, ya, ya. Jadi, ya. mereka ini masih bekerja dan terus mungkin bertambah lagi terpulang kepada majikan masing-masing untuk mengambil mereka. Lah. Hmm. Ha. Okay. Jadi, eh, saya... saya sebut ya. Keseluruhan juga. satu lagi yang saya sebut tadi ialah ada juga satu skop lagi ialah kerja-kerja yang ada diwujud di di kawasan perumahan Perumahan Awam kita, PR, hmm. di mana kita menjemput pihak swasta ini untuk datang hmm. ke kawasan perumahan kita untuk uh, mendapatkan pekerja-pekerja uh, sambilan untuk sama ada buat packing barang hmm. Uh, buat kerja-kerja yang kecil dia hmm. di satu tempat dan untuk di produce untuk di produk untuk dijual kepada syarikat tersebutlah. Hmm. Jadi itu pun sebenarnya target untuk pada permulaan kita buat pada bulan Julai dulu kita sasarkan kita dapat wujudkan peluang pekerjaan sebanyak uh, 2544 pada ketika itu. Tetapi kita terjaya <coughs> pada hujung tahun uh, bulan 12 hmm. Kita telah muat sebanyak 3,278 mm -hmm. kerja-kerja yang telah mendapat, uh, Mengisi tawaran yang telah pun di, disediakan oleh Pak BKL. Ini memanglah satu angka yang agak kecil sebab sebagai permulaan dan sebenarnya program maju ini juga pada peringkat permulaannya Adalah sebagai percubaan juga kita tengok sama ada boleh diteruskan atau tidak. Betul so, betul. Soal tempoh Julai hingga ke Desember pada tahun lepas itulah figure yang kita ada dan uh, dia masih lagi meningkat sedikit-sedikit bergantung kepada keperluan oleh pihak majikan. Semuanya bermula dengan langkah yang pertama ya Encik Anwar. Alhamdulillah. Encik Anwar. Uh, seperti yeah. umum tahu pendapatan garis uh, kemiskinan uh, adalah yeah. 2208 ringgit yang uh, sebulan setiap untuk setiap isi rumah yang diupdate pada Julai 2020. Adakah kerja-kerja yeah. yang disediakan oleh DPKL ni melebihi uh, pendapatan garis kemiskinan untuk uh, program My Job at wilayah? Hmm macam saya sebut tadi ada yang mungkin tak sampai ada uh, macam pasar borong uh -huh. sekurang-kurangnya 1500 dan ada sampai lebih daripada itulah 2000 lebih sebab bergantung uh -huh. kepada jabatan dia uh -huh. dan uh, dari segi macam bekerja uh, dengan industri perkhidmatan swasta tadi tu memang uh, itu ikut skim gaji yang pekerja-pekerja uh, swasta dan ada yang melebihi 2000 dan uh, sampai kepada yang profesional juga Hmm. jadi itu memang uh, memang ada yang apa apa ni melebihi uh, garis kemiskinan hmm. bagi kerja-kerja yang diwujudkan di di BKS sendiri bagi pekerja skim sambilan harian walaupun pekerja harian hmm. tapi kerja-kerja itu melibati kerja-kerja uh, kumpulan sokongan yang tentu uh, 1500 itu memang lebih daripada itu dan sampai juga kepada uh, golongan profesional jadi hmm. memang ada yang sampai uh, lebih kepada 2000 lebih Hmm. jadi uh, walaupun uh, memang ada juga yang tidak sampai kepada um, bagi sebagai garis uh, kemiskinan sekurang-kurangnya so, kita dapat membantu dalam keadaan ini untuk mereka um, bekerja dan ada peluang kerja untuk uh, Mencari rezeki dalam PKP uh, Terutama maksud ta time PKP ini kan Jadi apa yang uh, dapat diperolehi Itu pun Alhamdulillah Jadi uh, syabas di atas yeah. inisiatif tersebut Satu lagi uh, soalan yang uh, ingin kita kemukakan Sebelum kita uh, gulungkan di sini adalah Dari segi training atau reskilling Dalam kita Uh, memantau jarak sosioekonomi. Uh, kita tak nak yang kaya semakin kaya dan miskin semakin miskin. Jadi untuk menyediakan sumber ya. manusia yang berkemahiran uh, di kawasan bandar ini untuk mencapai uh, tahap daya saing lah di uh, global kan kita pun nak bagi uh, knowledge ekonomi dan sebagainya. Bagaimana pula dengan program untuk menaik taraf kemahiran seseorang? Adakah uh, ada peruntukan untuk program seperti ini? Uh, program ini memang pada peringkat permulaannya Pada ketika ini masih belum di, ditumpukan Dan saya rasa Kementerian Persekutuan memang telah memahami Perkara ini adalah satu perkara yang perlu Ditetapkan untuk seterusnya pada tahun Yang 2021 ini hmm. uh, skrim dan upskilling ini Jadi sebenarnya kita juga ada Peserta ya, yang dalam program ini Terlibat dalam pro program secara kecil-kecilan lah, Kita buat latihan sebagainya hmm. Tapi masih lagi peringkat asas Dan saya rasa memang perlu kita tingkatkan supaya mereka ini lebih maju ke depanlah dan hmm. dapat dapatan lebih tinggi daripada hasil kerja mereka. Jadi memang ada saranan di dalam blueprint dan sebagainya. Memang ada. Secara Al kita. Alhamdulillah itu yang kita nampak kalau kita okay, lihatlah pada kita. Soalan terakhir. Hmm. Saya ini mai soalan ya, terakhirlah. Terakhir. <laughs> macam mana kalau dia orang nak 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 memohon? So <laughs> uh, macam mana kaedah nak memohon itu Boleh boleh Cik Anwar terangkan sikit. Dia sebenarnya ini ya. terbuka kepada macam kalau di dalam sektor dalam apa ni di apa ni swasta ni ya. memang mereka yang akan menawarkan secara dalam uh, iklan mereka lah dan kita hanya berikut dan memaklumkan kepada bagi kawan ini supaya mengiklankan kepada semua warga dan ada di warga kota ni lah atau warga ya. Malaysia ni. Ya. Uh -huh. Jadi kita tidak ada satu sistem di mana mereka apa ni di BKL lah tapi ya. melalui cash saya rasa memang ada jabatan tempat di kerja ya. dan mereka, mereka itu memang kita dia So mana lah. dia, dia tak boleh walk in kepada apa nama dewan bandaraya ke hmm. ataupun mana-mana ke untuk nak nak daftar sebagai pekerja memang boleh juga Bo boleh. untuk kita boleh juga melalui kita dan kita akan selukan kepada uh, jabatan yang berkenaan dan hmm likes dengan majikan-majikan yang berkenaan. terutamanya macam di pasar borong Kuala Lumpur tu memang ya. kita boleh membantu bersama-sama dengan GTK ya. juga untuk mereka yang berminat untuk bekerja di pasar borong Kuala Lumpur. Ya. Jadi di Kuala Lumpur, Labuan ataupun Putrajaya terima kasih di atas inisiatif-inisiatif inisiatif ini bukan Kalau ya. boleh. Tak ya, ya, ha. boleh saya. Jadi ada soalan tadi daripada ni macam mana mereka nak menyaka kalau mereka kecil-kecilan? Ya betul. Sebenarnya di kita pernah dengar menteri Malaysia Tom sebut wilayah hmm. wilayah bebas berniaga. Hmm. So sekarang ni memang kita buka peluang kepada mereka yang nak berniaga secara kecil-kecilan hmm. di tepi-tepi jalan, -gerai, hmm. di gerai-gerai, di tepi jalan hmm. tapi uh, berdasarkan uh, tempat lokasi yang kita benarkan. Hmm. Dan, Dan ini jem. free tanpa lesen, tanpa bayaran, Lesennya free, percuma. Hmm. Dan kita benarkan sekarang berniaga hmm dalam tempoh PKP ini selama hingga sampai bulan dan 4 nanti lah kita kita jangka kalau pulang kepada keadaan dan kita dah ramai pun setakat ini kita buka tawaran dah Ramai-ramai hmm. kurang ada lebih kurang 3000 2000 lebih yang telah pun menjalankan dagang secara kecil-kecilan kita kita harap ada pemantauan di sini daripada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur uh, uh, ya. dari segi pemantauan SOP dan sebagainya betul. kita masih mahu selamat daripada Covid-19 walaupun uh, masih memerlukan peluang untuk mencari sesuatu ya. nasi ya ya betul betul setuju alhamdulillah terima kasih tuan Anwar terima kasih uh, atas uh, uh, perkongsian di, yang dilakukan di sini tentang my job at wilayah teruskan inisiatif yang murni ini untuk kami yang berada di kawasan bandar yeah. dan tidak cukup duit untuk sesuap nasi. Terima kasih. <laughs> Terima kasih. Yeah. Terima kasih. Yeah. Yeah. Dan itulah dia yeah. uh, orang kata cerita-cerita uh, yeah. cerita cerita. cerita, yeah. cerita penjelasan dia. penjelasan daripada yeah. yeah. Encik Anwar Muhammad Zin, Pengarah Eksekutif Pembangunan Sosioekonomi Dewan yeah. Bandaraya Kuala Lumpur dan uh, bagus especially soalan terakhir yang kami tanya yeah. tadi tentang retraining atau reskilling. Yeah. Maknanya yeah. Uh, ada peruntukan yeah. dan juga yeah. ada plan yeah. untuk membawa mereka yang telah hilang kerja untuk meningkatkan kemahiran mereka mm -hmm. untuk mm -hmm. menghadapi daya saing di luar sana dan juga untuk mencapai amatlah uh, industri revolution 4.0 pendigitalan. Yeah. Dan juga uh, tadi Encik Anwar ada mengatakan yang ada peluang pekerjaan mm -hmm. di pasar borong, mm -hmm. di tempat uh, di uh, tempat pembinaan. Mm -hmm. uh, dia umpama uh, di mana ada kemahuan di situ ada jalan. Ada saja kerja yang disediakan oleh yeah. Kementerian Wilayah Persekutuan. Mm -hmm. Tetapi adakah kita sendiri nak pergi mencari kerja itu nak melakukan kerja tersebut. Saya ada peribahasa, mm. tepuk dada okay, tanya baik. selera yeah. begitu. Yeah. Kita relax minda <laughs> dulu. Justin, relax minda <laughs> ah, yeah. kita ini. Oh. <laughs> ha. Apa ha. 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 boleh ulang lagi sekali? Ha, peribahasa yang kita nak nak, hmm. nak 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 kongsikan ni, ha. sebelum ni saya tepuk dada tanya, tanya selera. selera. Orang kat luar sana yang kata oh mungkin kerja ni yeah. terlalu rendah untuk saya dan sebagainya yeah. bila kita cerita tentang survival ya, ha. Yep. Ha. ingin terus hidup apa saja kita mampu lakukan Betul. untuk keluarga yang tersayang. Tapi nah. apa yang kita nak kongsi di sini peribahasa kita adalah ha ayam berinduk sirih berjunjung. Jawab datuk, jawab. jawab oh, ini susah ni. <laughs> ha, peribahasa ini. Ayam berinduk sirih berjunjung. Hmm, itu dia peribahasa Oh, ini kita. saya tak pernah dengar peribahasa ni. Justin, cepat ha? telefon ha? Dewan Justin. Bahasa dan Pustaka sekarang. Maknanya datuk. Ha? Okey, saya punya firasat saya lah mengatakan ha? ini mm. adalah maksudnya tiap-tiap yang lemah harus mendapat bantuan dan perlindungan. Ah. Oh, Seperti dalam topik kita hari ini, ya, kursus yang lemah untuk harus Gis mendapat 40. bantuan dan perlindungan, eh? Perlindungan. Bagus ya. sekali. Ya. Tapi siapa yang perlukan perlindungan di ya. sini? Ya. Ha, siapa yang layak dan sebagainya? Seperti yang diperkatakan oleh orang awam yang kita tanya di luar sana, ya. ya. Ha, kalau nak sampaikan bantuan tu, make sure lah yang sampai yang dapat bantuan tu semua yang amat memerlukan yang betul-betul layak. Jadi di sini uh, kita tanya tentang pemantauan, kita tanya tentang ketelusan, integriti dan sebagainya. Yeah. Uh, terutamanya bila kita akan cover uh, inisiatif seterusnya mm -hmm. iaitu my food at wilayah. Yeah. Alright, sementara kita bincangkan selepas, selepas ini, ini yeah. tapi sebelum tu kita nak berehat seketika jangan ke mana-mana hanya di trio on point. Yeah.

Terima kasih kerana terus bersama dengan Trio On Point untuk hari ini punya siaran kita berkongsikan dan berbincang tentang ucapan daripada Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin. Yassin tentang program inisiatif 5Y untuk membantu membasmi kemiskinan di uh, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan juga Putrajaya. Dan tadi di awal hmm. siaran tadi kita sebut tentang My Job at Wilayah dan Dato ada uh, pelbagai pendapat uh, dikongsikan <laughs> dengan uh, anda semua. Tetapi sekarang ni saya rasa dia lagi panasnya studio akan menjadi selepas ini, hmm. kerana kita akan sebut tentang My Food at Wilayah dan juga My Beras. Saya percaya datuk ada banyak ulasan tentang ini. Hmm. Ya, saya, saya rasa ini adalah satu inisiatif yang baik ya, My Food at Wilayah ini, hmm. di mana pengagihan makanan akan dilakukan terhadap orang-orang uh, yang uh, kurang berkemampuan terutamanya dalam dalam suasana uh, pandemik uh, COVID-19 ini di mana banyak orang yang hilang pekerjaan, uh, hilang pendapatan dan sebagainya di mana mm -hmm. saya rasa ini adalah satu inisiatif yang baik tetapi uh, persoalannya di sini ialah macam mana Dewan Bandaraya Yayasan. Wilayah Persekutuan nak cover 400,000. ribu 400 ribu hmm. daripada 4 juta <laughs> uh, penduduk wilayah Di mana hmm. wilayah Persekutuan Kuala Lumpur hmm. uh, Putrajaya dan uh, dan di Labuan hmm. Jadi uh, kita juga tengok contoh baru-baru ni Di mana pengagihan ayam dilakukan hmm. eh? Saya rasa 2km orang beratur Untuk Amang nak kata dapatkan ayam free dia kan Dia akan eh? jadi kluster ayam, <laughs> no, ya, kluster ayam Jadi bayangkan <laughs> kalau kita nak agihkan beras contohnya hmm. Beras saya difahamkan 5,000 ribu ya, kampit akan hmm. di diedarkan uh, pada hari Isnin, Rabu, Rabu dan Jumaat hmm. setiap minggu hmm. uh, dan uh, orang yang akan mendapatnya mereka akan mendapat setiap sebulan sekali. Jadi hmm. jadi persoalan dia sekarang ialah coverage tu, hmm. coverage. Uh, liputan tu. Adakah so, semua orang akan dapat ataupun hmm kalau orang yang tak dapat tu dia akan ukit macam-macam Dan macam -macam dari untuk menentukan siapa yang ya. boleh dapat ya, ya, siapa ya. yang layak untuk dapat dan ya. kalau yang yang dah layak tu yang belum yang belum dapat bagaimana untuk memohon ya hmm. ya, ya. Ha. jadi persoalan-persoalan rakan-rakan -persoalan, seperjuangan -rakan saya simple-simple je persoalan hmm. saya lebih mendalam ya. siapa yang akan agihkan hmm. siapa yang akan memantau dan sebagainya semua hmm. ini aa, bakal kita rungkaikan my food at wilayah itulah dia inisiatif untuk membantu uh, golongan miskin di kawasan bandar dan bersama-sama kita untuk menjelaskan uh, inisiatif ini uh, dipersilakan yang berbahagia Datuk Zaizal Nizam Zainon Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Wilayah Persekutuan iaitu yayasan yang bertanggungjawab untuk mengagihkan uh, makanan tersebut di bawah inisiatif My Food at Wilayah. Assalamualaikum. Selamat malam Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, apa khabar Datuk? Baik alhamdulillah. alhamdulillah ya. Wah, lighting kat rumah memang cantik alhamdulillah. <laughs> itu dia. Terima kasih kerana conference bersama kita. Walaupun jam menunjukkan sebelah suku malam, sengkang mata dengan secangkir kopi kita teruskan dengan suatu statistik ya, iaitu peruntukan yang diberikan kepada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat serta Jabatan Kebajikan Masyarakat. Peruntukan hmm. untuk belanjawan 2021 1.53 bilion. Jadi kita nak tanya, adakah Yayasan Wilayah Persekutuan memanfaatkan peruntukan ini atau semuanya inisiatif daripada yayasan, yayasan sendiri? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Kamu sekali saya juga mengambil kesempatan mengucapkan selamat hari wilayah Persekutuan tahun 2021. Ya. Terima kasih. Mari kita sama-sama mengibarkan bendera wilayah Persekutuan pada bulan ini ya. Okey, uh, untuk menjawab soalan tadi, sebenarnya Yayasan Wilayah Persekutuan dia menggunakan dana sendiri, tidak tidak menggunakan mana-mana uh -huh. uh, bajet daripada pihak kementerian, walaupun daripada kementerian wilayah persekutuan. Uh -huh. Jadi dana Wilayah persekutuan kita jana melalui pendapatan yang kita ceburi uh, di wilayah persekutuan, termasuk Labuan, Putrajaya dan Kuala Lumpur sendiri. Uh -huh. Jadi uh, untuk merungkai persoalan my brass. MyBrush ini merupakan salah satu inisiatif tambahan kepada mm. MyFood. Mm -hmm. Jadi inilah yang telah dipertanggungjawabkan oleh uh, Menteri sendiri, Menteri Wilayah Persekutuan mm. yang sendiri diilhamkan MyBrush ini oleh Tan Sri uh, sendiri untuk kita agihkan kepada golongan miskin pemandang yeah. atau b 40 yang terjejas mm -hmm. pendapatannya akibat COVID-19 di mm. Wilayah Persekutuan. Mm -hmm. ah, ini dia punya... Uh, ...perkara penting yang perlu kita faham mm -hmm. dulu. Mm -hmm. Jadi kat sini ya uh, uh, Datuk ya kalau kita boleh bertanya uh, paling uh, muskil uh, di kalangan rakyat adalah siapa yang layak menerima sebenarnya. Mm -hmm. Kita tahu a uh, iaitu national poverty line adalah 2208. Mm. Tapi berasnya tidak cukup untuk menampung 400,000 orang ya. Mm -hmm. Jadi kat sini siapa yang paling layak yeah. dahulu? Adakah hierarki Uh, dan uh, apakah kriteria dia? Uh, sebenarnya kriteria agak mudah. Mana-mana hmm. yang infected ataupun terkesan dengan uh, COVID-19, ada hmm. miskin bandar bawah B40 layak untuk memohon melalui hmm. Majlis Pokokilan Penduduk di bahagian parlimen masing-masing. Hmm. Ini menjadi satu syarat utamalah. Hmm. Kalau yang dah berkemampuan tak pedulah mohon berasiah hmm. yang diberi secara cuma ini. Hmm. ini perkara yang perlu diketahui oleh semua rakyat. Hmm. Jadi Terima hanya masalah. boleh melalui majlis perwakilan penduduk sahaja ya tak boleh apply secara online dan sebagainya. Kalau boleh hmm. beli duit ada duit untuk beli data tak payahlah nak nak, nak minta beras kan. Ya. Datuk Datuk Nizam saya saya rasa persoalan dia sekarang di sini ialah kita kena tengok figure tu. B B4 B40 di Wilayah Persekutuan dianggarkan berjumlah 400,000 orang. Jadi makna dia mereka ni semua dah layak. Mereka ni semua layak untuk apa nama memohon bantuan beras tersebut. Jadi adakah Yayasan Wilayah Persekutuan mampu untuk nak edarkan semua? Kita jangan tanya, kita jangan bagi tahu kalau kita kita mampu kita tak payah pergi ambil lah walaupun kita B40 tetapi hakikatnya kita kena tengok bahawa mereka itu adalah B40 dan mereka layak untuk mohon jadi macam mana penyelesaian dia Betul ya penyelesaian dia uh, sebab itu kita di Yayasan Wilayah Persekutuan sentiasa bekerjasama dengan rakan-rakan strategik Ya rakan-rakan ya. strategik kita ya, seperti ya. Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan ya. Jabatan Agama Islam badan-badan mm -hmm. korporat dan juga individu yang mm -hmm. menyumbang kepada Uh, Yayasan Wilayah Sultan untuk kita salurkan Balik peluang-peluang mm -hmm. uh, ini Kepada rakyat-rakyat uh, yang terkesan mm -hmm. Ini yang kita laksanakan mm -hmm. Bersama-sama dengan uh, pakna-pakna Kita mm -hmm. untuk kita laksanakan Pemberian uh, semangat-semangat ini Okey, baik Terima Datuk, mengikut uh, my beras at wilayah hmm. 5750 kapit beras akan disumbang secara percuma setiap minggu hmm. dan persoalan dia sekarang ini adalah uh, berapa kerap agihan yang diberikan untuk setiap minggu adakah seminggu 5000 ataupun setiap uh, agihan tu 5000 okey untuk pengagihan memang setiap minggu adalah 5750 kapit beras yang membawa kepada setiap minggu jumlah keseluruhan pada bulan Februari saja kita anggarkan sebanyak 23,000 kampit beras yang kita akan edarkan Ini akan berterusan uh, dalam bulan-bulan berikutnya selepas yeah. bulan Februari uh, Dengan kerjasama rakan-rakan uh, yeah. strategik seperti Majlis Agama Islam, mm. Mawid dan sebagainya mm -hmm. Ah jadi nampaknya uh, apa tu uh, badan atau agensi yang bekerja sama dengan uh, Dewan Bandar Kuala Lumpur dan juga uh, Yayasan Wilayah Persekutuan akan menjadi sistem pengagihan gitu ya. Bagaimana pula ya, dengan NGO-NGO yang berada uh, di bawah sekarang ini? Uh, kebanyakan daripada mereka dikekang, uh, dikekang kerana uh, PKP dan sebagainya, tapi mereka masih sedia untuk menolong saya dalam buat kerja amal ni saya tahu memang ada banyak di luar sana yang ingin menolong adakah ruang untuk NGO-NGO atau badan yang ingin membantu adakah mereka boleh bekerjasama dengan yayasan untuk menolong kelanggan hmm saya suka soalan itu sebenarnya hmm. kita buka di website yayasan wilayah persekutuan kita ya, beri anda. ruang hmm. kepada individu dan juga korporat hmm. dalam bersama-sama yayasan menyumbang hmm Uh, hmm. Untuk dalam uh, menyumbang My beras ini Di website Yayasan Wilayah Persekutuan hmm. Hmm. Pihak mereka boleh menyumbang Melalui pemberian tunai Serendah RM10 hmm. Ataupun membeli uh, terus Kampit beras untuk diberikan kepada Yayasan Agar hmm. kita uh, dapat agihkan hmm. Jadi di sini uh, terbuka kepada Pihak korporat, hmm. individu Malah NGO mana-mana hmm. Agar dapat boleh terus bersama-sama dengan Yayasan Menyalurkan sumbangan mereka hmm. Dan kita akan agihkan terus kepada hmm penduduk-penduduk yang terkesan dalam COVID-19 ini. Jadi jadi Datuk, ada juga orang bertanya tentang pemantauan. Pemantauan sama ada barang-barang itu akan sampai kepada sasaran atau tidak. Ini ada ini juga persoalanlah hmm, yang betul. saya rasa kalau boleh yayasan tolong jawablah. Bukan bukan itu ya, saja ya? ya, dana yang diterima daripada orang ramai dan sebagainya, ya. adakah pemantauan mungkin daripada ya. auditor general dan sebagainya. Ya ya. Ya dari segi pemantauan memang ya. kita di peringkat YSW memang dipantau, di, ya. di audit dalam setiap sekali per, uh, perbelanjaan yang telah kita keluarkan ya. termasuk pembelian peralatan uh, sumbangan dan sebagainya mm -hmm. Di samping itu juga kita juga pantau setiap uh, pemberian sumbangan melalui ya. MPP ataupun Majlis Perwakilan Penduduk yang telah kita berikan kita laksanakan audit dalam setiap pemberian sumbangan beras agar pemberian beras ini tidak disalahgunakan ya. dan Pemberian kupon-kupon kepada penerima-penerima ini mm -hmm. Dapat disekunakan mm -hmm. dengan cara yang lebih baik Dengan sistematik mm -hmm. Kita tak nak lagi ada kluster, -kluster beras dan sebagainya <laughs> Jadi kita agihkan melalui drive-thru dan sebagainya yeah. Dan kita agihkan antara hari Isnin, Rabu dan Jumaat Agar kita dapat spreadkan penerima-penerima uh, itu untuk datang dan tebus kupon-kupon yang telah diberikan oleh melalui MPP yang telah diberikan. Datuk, setakat ni sambutan macam mana? Sambutan dan selain daripada hmm. itu, apa yang mereka terima? Selain daripada beras, lah, apa dia bentuk uh, bantuan yang mereka terima? Selain beras dan voucher. Ya, ya. Okey, di, di selain beras dan voucher, sebenarnya uh, banyak barang-barang uh, kelengkapan rumah, uh, makanan ini terutama sekali makanan kering diterima uh, dengan uh, bantuan dengan MPP dan sebagainya. Jadi beras ini sebahagian saja dan bakul makanan ini terdiri daripada makanan kering yang dapat membantu uh, rakyat yang terkesan dalam COVID-19 ini dan harapan bahawa inisiatif ini sedikit sebanyak dapat membantu inisiatif Jabatan Kemajir, Kebajikan Masyarakat Malaysia yang juga sedang bertungkus lumus untuk membantu mereka yang telah terkesan akibat wabak COVID-19. Ya. Jadi teruskan usaha Yayasan Wilayah Persekutuan. Terima kasih dan semoga terus telus dan ikhlas dalam menjalankan tanggungjawab. Kami sedang memerhati. Ya. Tahniah, tahniah untuk tahniah. Ya. Baik itulah dia uh, uh, kata uh, jalan ceritanya dengan Datuk Zaizal Nizam Zainon iaitu ketua pegawai eksekutif Yayasan Wilayah Persekutuan tentang penjelasan my food at wilayah macam mana ia diagihkan a ah, dan tepat sekali 5700 lima puluh kampit beras setiap yeah, minggu, minggu untuk berapa banyak minggu itu terpulang kepada berapa banyak data, dana atau peruntukan 1.6 mm -hmm. juta mm -hmm. kalau tak salah saya jadi syabas kepada yayasan saya rasa last word lah saya rasa kita pun boleh sumbangkanlah semua masyarakat boleh sumbangkan sekecil RM10 eh kepada yayasan saya rasa kalau sumbangan kita, kita boleh bantukan semua sekali. Ya. Dan mudah ya. saja. Hanya kita perlu pergi ke laman web Yayasan Wilayah hmm. untuk memberikan sumbangan. Baik, aa, semakin hangat aa, kita punya perbualan dan kita nak relax kejap. kita nak berehat seketika. Anda semua jangan ke mana-mana di Trio On Point. Baik, terima kasih kerana bersama kita di Trio On Point. Sedikit saja masa untuk kita membuat rumusan tentang inisiatif 5Y. Sejauh manakah keberkesanannya dalam membasmi kemiskinan bandar di Putrajaya, Kuala Lumpur dan juga Labuan. Dan kita sedang hangat bercerita. Tadi kita baru saja bersama dengan pengarah eksekutif pembangunan sosial ekonomi di BKL, Dewan Benda dari Kuala Lumpur. Dan juga ketua pegawai eksekutif, eksekutif Yayasan Wilayah Persekutu. Tuan yang mengetuai projek untuk mengagihkan pertolongan kepada golongan ini. Jadi kalau kita lihat antara rumusan yang kita nak gulungkan di sini, macam mana dengan jawapan-jawapannya diterima, Datuk? Ya, saya, saya rasa selain daripada apa yang telah dinyatakan berkenaan dengan My Job hmm. at Wilayah tadi, di mana sektor uh, apa nama construction eh mm -hmm, construction, yes. construction dan juga uh, pasar borong bekerja di pasar borong mm -hmm. kita harus juga ingat kedai-kedai mamak ni kan mm. eh? saya rasa kedai mamak ni dia ni dia degil sikit tau tapi <laughs> ah, sorry tu <to> saya eh? <laughs> kalau tak ada pekerja asing mm. dia tak boleh beroperasi ah, so rasanya. di mana pekerja-pekerja tempatan walaupun ada konotasi negatif mengatakan pekerja tempatan ni malas selain itu ini kalau you tak bagi peluang macam mana dia nak kerja begitu juga dengan sektor pengawal keselamatan mm -hmm. kalau kita tengok pengawal keselamatan rumah kita sendirilah mm -hmm sama ada Nepalis hmm. ataupun sekarang ni Pakistan, hmm. Bangladesh dan sebagainya mana dia pekerja-pekerja kita. Kalau nak tahu kenapa sebenarnya semuanya tentang wang dan ringgit. Kalau dan, saya dan saya rasa ah. kalau you boleh bayar minimum wage lah, hmm. ha? gaji gaji minimum. Hmm. Gaji minimum ni uh, uh, dalam 1500. Hmm. Contoh dia tak sampai pun 2200. Oh. Ha mungkin plus, plus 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 apa nama overtime dia dapatlah 2000. Saya rasa orang daripada CP pitang, orang daripada Lahat Dato orang daripada Sangup ah gua musang misalnya orang daripada Sip dia sanggup datang bekerja bukan tak mau bukanlah kita ni malas sangat tetapi saya rasa satu peraturan yang tegas harus diperkenalkan oleh kerajaan bagi pastikan sektor-sektor ini Sebab ramai orang dah bercakap tentang sektor ...perkhidmatan di restoran-restoran dan juga sektor-sektor pengawal keselamatan ini. Hmm. Jadi, Jadi kalau sini, menceni saya rasa ni, rasa... Macam saya, ha. saya ambil perspektif lainlah. Kalau ya. Datuk nak nak terus sarankan bahawa kita rakyat tempatan harus uh, mengambil kerja-kerja tersebut, hmm. kita akan membayar harga yang lebih tinggi ya. untuk makanan kita ya, dan betul. juga servis kita. Sanggupkah ke Datuk bayar lebih? Saya saya, saya rasa sanggu. Sanggup, ha? saya, saya rasa sanggup. Itu ya. yang kita nak dengar. Kalau kita tak bantu rakyat kita sendiri, siapa, siapa lagi? lagi nak bantu ya? dan ha. ya. ya. kalau kita tengok negara-negara seperti Australia dan sebagainya, ya gunakan tenaga mereka sendiri tak ada import-import punya jadi mereka yang angkat tong sampah dan buah sampah dengan lawyer boleh duduk satu meja dan satu lagi nak sikit tengoklah kalau kerja dekat satu kedai kopi terkenal di New York dibayar sebanyak 25 dolar sejam kenapa di sini cuma bayar RM8 sejam tak juga lah tu jadi minimum wage dekat US RM50 dia baru je naik tapi kita pun tak sampai kepada minimum wage you know jadi jadi sini, uh, antara rumusan yang kita lakukan saya saya yeah. saya saya sarankan saya hmm. saya rasa tak realistik tapi itu uh, orang kata percanggahan Tapi percanggahan Justin dia ada, ada satu berita baik eh, Justin, ah, eh, saya merotok, ada berita ya Justin ha kita berita baik tapi ya. sebelum itu kan saya ya. nak apa kupaskan hmm. sikit apa yang Dato cakap hmm. at the in order hmm. untuk mencipta ni hmm. uh, uh, peluang pekerjaan yang berkualiti, kita yeah. memerlukan pelaburan yang berkualiti. Yeah. Baru kita boleh men, apa, minimum wage kita akan yeah. naik yeah. dengan kita punya uh, keadaan environment pekerjaan yeah. kita pun semakin baik. baik yeah. yeah. Okey, dan sekarang ni saya ada satu berita baik hmm. untuk rakyat Malaysia berita di seluruh negara. Berita baik? gembira, berita ha. gembira. Ha. Ini kita divert ha. sikit kita ha. punya kita punya attention ni hmm. sekarang okay. aa, tentang ratu squash negara. Ha. Oh Nicole David, David. Baru-baru ha. ini beliau dinominate dalam ha. the world greatest athlete of all times dan ha. Keputusan tu kita sudah ada. Ah, ha, Nicole, David dia. dinobatkan sebagai the the World Games Greatest Athlete of All Time dengan undian sebanyak. Yeah. Ah uh, 318943. Ya yeah, kita bagi udian. tepuk tanganlah. Yeah, yeah. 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 Terima kasih kepada rakyat Malaysia yang mengundi untuk Datuk yeah. Datuk Nicol David iaitu oh, ikon negara Icon kita. Negara, Satu pencapaian yeah. yang sangat membanggakan. Terima kasih Datuk Nicole David. Ada siapa tempat kedua. Tempat kedua tu tak pasti. Tak pasti. Ah, itu ah. tak ah. penting. Yeah, penting yeah, rakyat yeah. Malaysia tempat pertama. Yes, okay. Because second place is the first loser. Yes. <laughs> Jadi untuk kita rumuskan kembali ah, diskusi kita tentang inisiatif 5Y sejauh manakah keberkesanan kita. Jadi apa yang kita nak bawa di sini kalau uh, kita pasal my food ya, apa yang kita ingin tekankan adalah pemantauan, yeah. ketelusan transparansi yeah. dan siapa yang harus dapat mesti dapat. Yeah. Untuk my job di wilayah pula, apa yang paling penting di sini adalah reskilling dan retraining. Alhamdulillah mereka mendapat kerja yang baru, yeah. ada yang dapat minimum wage, ada yang tak dapat tapi yeah. yang penting akan dapat teruskan hidup. Yeah. Tapi macam mana kita nak mencapai Uh, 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 tahap industri revolusi 4.0 pendigitalan kita harus retrain our uh, unemployed workers ya, ya. jadi ya. itu yang kita sarankan terima kasih rakan-rakan ya. kita Assalamualaikum ya. semua kita jumpa Mantap. lagi esok dengan topik kita Ajaran sesat agama Melayu oh, agama Melayu ibu Yati ya. apa sudah oh. jadi hari ini Trio On Point ini eh, panas lagi kan? Eh, nah? panas lagi panas kalau datuk ada lagi panas uh, kita jumpa besok di Trio On Point selamat malam ekor tak cukup panas, panas. <laughs>